Hai semua, anda bersama saya dalam imbasan dagangan sesi Asia 16 Jun. Selera risiko kembali di Wall Street selepas lonjakan dalam indeks saham AS, equity Australia dan New Zealand turut meningkat. Saham Jepun sekali lagi menunjukkan tren harga yang bertentangan selepas meningkat ke paras tertinggi 33 tahun. Ia berundur pada akhir minggu ini berikutan tindakan pelabur mengambil keuntungan. Optimisme dalam pasaran saham biasanya didorong oleh keputusan bank-bank pusat. Rantau Asia Pasifik merupakan kuasa pertumbuhan ekonomi global. Ia termasuk ekonomi kedua dan ketiga terbesar di dunia. China dan Jepun telah pun mengumumkan keputusan kadar mereka minggu ini. Kedua-dua keputusan kadar negara itu adalah dovish. Walaupun Bank Pusat China cuba memacu pengembangan ekonomi, BOJ telah mengekalkan kadar faedah pada negatif kosong perpuluhan satu peratus selama lebih daripada 10 tahun. Hari ini BOJ mengekalkan sasaran kadar faedah jangka pendek negatif 0.1% dan had 0.5% pada hasil bon 10 tahun. Kazuo Ueda berkata bahawa inflasi sepatutnya perlahan pada akhir tahun ini, tetapi ketidakpastian terhadap ekonomi adalah sangat tinggi. Inflasi teras di negara itu mencapai 3.4% pada bulan April, kekal di atas sasaran BOJ selama lebih setahun. Ia mengekalkan jangkaan pasaran bahawa pihak pengawas selia boleh melaraskan dasar monetari tahun ini. Perlu diperhatikan kebanyakan bank-bank pusat terkemuka berpegang pada pendirian hawkish. Bank Pusat Australia dan Kanada secara tidak dijangka menaikkan kadar penanda aras. Semalam, ECB turut membuat langkah yang sama. Pihak pengawas selia menaikkan kadar utama ke paras tertinggi 22 tahun. Ia juga membayangkan kenaikan kadar selanjutnya. Bank of England turut dijangka akan menaikkan kadar minggu hadapan. Walaupun Fed melangkau kenaikan kadar pada bulan Jun, ia tetap mengekalkan pengetatan yang agresif. Semalam Amerika Syarikat mendedahkan laporan ekonomi yang lemah menyemarakkan jangkaan pembalikan dasar oleh Fed. Pengeluaran di kilang-kilang AS hampir terhenti pada bulan Mei kerana pembuatan dicengkam oleh kadar faedah yang lebih tinggi. Tututan pengangguran awal mingguan melebihi ramalan buat kali pertama. Ini bermakna aktiviti ekonomi di negara itu semakin perlahan, pasaran buruh semakin sejuk dan inflasi semakin berkurangan. Dolar AS jatuh secara keseluruhan disebabkan oleh faktor-faktor ini dan arah aliran bullish yang kukuh berbanding pesaing-pesaing utamanya. Selepas keluaran data ekonomi, ia menurun ke paras terendah bulanan pada 102. Bagaimanapun semasa sesi Asia dolar AS melantun semula ke paras 102.3 di tengah-tengah nota perbendaharaan AS yang semakin meningkat. Walau bagaimanapun secara amnya dolar AS didagangkan berhampiran paras terendah 5 minggu dalam julat di antara 102.0 sehingga 102.3. Sebarang pergerakan menaik yang kuat dilihat terhad berikutan jangkaan berakhirnya kitaran pengetatan Fed. Pada dagangan awal hari Jumaat, dolar AS mencatatkan penurunan mingguan secara mendadak berbanding euro, pound sterling dan mata wang komoditi. Hanya mata wang yen gagal membuat kemajuan di tengah-tengah kelemahan dolar AS. Pada waktu pagi, ia bergerak gerak julat menaik di antara 139.8 sehingga 141.4. Memandangkan Bank of Japan kekal komited kepada pendirian yang sangat longgar, yen dengan hasil yang rendah akan terus menyusut. Campur tangan BOJ pada kali ini dilihat hampir tidak akan berlaku. Dalam dagangan Asia, bull menguasai sepenuhnya pasaran mata wang dolar yen. Ia melonjak ke paras 141.3. Menariknya, yen ke Kehilangan momentum, terutamanya berbanding mata wang di negara yang bank-bank pusatnya mengekalkan pengetatan yang agresif. Namun ia kurang kukuh berbanding dolar AS dan dolar New Zealand. Walaupun dengan lonjakan baru-baru ini, pasangan dolayan kekal dalam julat penurunan harga yang terbentuk lebih 3 bulan lalu. Sebarang penurunan harian dalam kadar pertukaran boleh dianggap sebagai isyarat untuk membuka posisi beli. Seterusnya, dolar OC menghentikan pergerakan menaiknya hari ini selepas kenaikan sederhana dalam dolar AS. Akibatnya, OC merosot ke koridor harga di antara 0.6867 sehingga 0.6902 disebabkan oleh tekanan bearish yang kuat. Selepas kenaikan mendadak pada 0.6900 yang merupakan paras tertinggi pada 22 Februari, pasangan AUDUSD jatuh ke paras kosong. 0.6879. Dolar OC yang sebelumnya meningkat di tengah-tengah keyakinan di Wall Street, kehilangan momentum hari ini disebabkan oleh lantunan semula dolar AS dan kejatuhan harga minyak. Bagaimanapun, potensi kenaikan dolar AS akan dihadkan oleh ketidakpastian terhadap dasar monetary Fed. Pada tahap tertentu, ia boleh membantu OC mengekalkan kerugian yang besar. Dalam pada itu, dolar New Zealand didagangkan dalam julat menaik di antara 0.6222 sehingga 0.6248. Kiwi membuat penyatuan pada paras tertinggi 3 minggu apabila cuba mengekalkan peningkatannya pada 3 sesi berturut-turut. Walaupun New Zealand telah mengalami kemelesetan teknikal, kerajaan negara itu yakin ia hanya bersifat sementara. Kenyataan itu telah meningkatkan sentimen pasaran. Akibatnya, Kiwi dijangka akan mengakhiri minggu dagangan ini dengan peningkatan hampir 2%. Pada akhir sesi Asia, ia meningkat ke paras 0.6237 dan terus bergerak lebih tinggi. Kami berharap imbasan dagangan sepanjang minggu ini dapat membantu anda membuat profit. Semoga penghujung hari Jumaat anda penuh produktif. Jangan lupa untuk berkongsikan pendapat anda di ruang komen. Sekian, terima kasih dan jumpa lagi minggu hadapan.